Penganjuran Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia DSA 2014 dilihat penting kerana ia memberi ruang kepada syarikat pertahanan tempatan mempromosikan produk mereka. Ia pada masa sama memberi peluang kepada syarikat kecil untuk bersaing dengan syarikat pertahanan gergasi yang sudah pun mempunyai sasaran pasaran dan pelanggan mereka tersendiri. Pengarah Motion Venture Sdn Bhd, Kapten Besara Sharif Mustafa berkata, melalui DSA, pelanggan dapat melihat pelbagai produk pertahanan berinovasi tinggi yang boleh menjadi alternatif kepada produk pertahanan sedia ada. Target clients of ours, sebenarnya kita punya target client is domestic punya defence. Bermaksud untuk seperti Jabatan Pertahanan Awam, auxiliary police, security companies yang mana melibatkan pertahanan dari segi sudut yang lebih kecil. This is a what you call close quarter punya defense. So because peralatan yang kami perkenalkan ini, which is phaser, apa yang it can deliver is untuk mempertahankan diri tanpa mengakibatkan kematian. Okay, it is a non-lethal weapon. Syarikat ini yang berpengalaman 12 tahun dalam penjualan senjata api ringan kini menjadi pengedar tunggal senjata perenjak elektrik jenama Phaser. Berbeza dengan jenama Taser, Phaser menawarkan fungsi pelbagai seperti pelancar peluru getah dan sebut lada untuk menghentikan ancaman. Motion Ventures turut bekerjasama dengan syarikat Kanada Threat24 bagi memasarkan sistem pengesanan GPS Great Tentera untuk kegunaan komersial. Our aim is to provide commercial off-the-shelf equipment, but at a military standard. So we, Threat24, in partnership with Motion Ventures in Malaysia, have built just this year the Echo tracking device. What this is an extremely rugged, extremely lightweight tracking device that will work anywhere in the world with full data encryption. The design is for military and government forces and paramilitary forces such as the police. Diharapkan penganjuran DSA di masa depan akan terus berkembang dengan penyertaan yang lebih ramai daripada syarikat dalam dan luar negara. Ini kerana platform DSA telah pun terbukti sebagai salah satu daripada platform yang paling sesuai untuk syarikat pertahanan terutamanya dari dalam negara mempromosikan produk berinovasi tinggi mereka. Haris Adi Hakim, Astro Money.